Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sekali lagi ya. Boleh? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan okey, kita baca Fatihah sekali lagi. Okey. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Pandai. Sadaqallah. Okay, tutup Quran. Sadaqallahul Azim. Okay. Macam mana doa? Ya Allah. Ya Allah. Lagi. Jadikan rezeki anak. Anak. Anak apa? Anak baik. Anak baik. Anak yang rajin. Rajin. Rajin apa? Rajin solat. Rajin solat. Rajin mengaji. Rajin diri. Rajin belajar. Rajin belajar. Ya. Tolong mama dengan papa. Hormat orang. Amin.